Ito ka. Ya. Kita ke sini aja. Dino Land. Sensor ya. Kok buta itu ya? Jadi macam-macam. Loh, kok ada jerapah ya? Kok ada jerapah ya? Nih, Brachiosaurus. Kita masuk ke gua ini. Naik kereta. Oh. Di zaman zaman purba kereta, ada kereta. Wow, apa itu? Awas digigit kak. Di depan situ tuh. Barang Taura itu. Cek tahu.